makan bunga. Ih, kau dah lupa ke? Ini kisah kami semua. Pandai ke kayu? Tak jatuh ke? Ha-ha, kau tak kena empap ke? Alah, tak kisah. Dah selalu kena empap. Banyak kali. Ha, kau tengok ni. Ni. Ih, banyaknya parut. Mesti sakit kan? Ha, inilah anak jantan. Tahan sakit, tak serik. Kan dah pandai naik basikal. Oh, macam tu. Tapi parut tu? Itu tak susah. Aku ada minyak yang boleh hilangkan parut. RM2. Mael, punya basikal boleh? Tak boleh. Hah? Kenapa? Kau kena kot eh? Bukan. Kau tak tahu naik basikal. Kau jatuh, rosak basikal bapak aku. Siapa yang kena marah? Aku juga. Wow! Upin, Ipin, Mael. Tengok basikal baru aku ni. Bapak aku belikan tadi. Oh, cantiknya. Ha-ha lah. Wah, cantik. Penat aku. Huh? Kau buat laju sangat. Mestilah. Basikal baru. Mesti mahal kan? Mesti. Yelah, minta payung. Apa nak je dapat. Pakai topi keledar. Dan juga Mimi. Yalah, ini keselamatan jalan raya, Ma. Nanti jatuh, keperata sakit. Aku setuju tu, Mimi. Nanti aku nak jual topi keledar. Ha, betul-betul-betul. Nanti aku beli. RM2 kan? Ha? 1, 2, 3. Ish, apalah kau ni, Ipin. Kita mana ada basikal? Tu? Itu kan basikal perempuan. Lagi pun besar lah untuk kau. Betul tu Intan Payung. Huh? Malulah. Kena panggil Intan Payung, lagi malu. Haiya, jangan suka aja orang. Tak baik. Kita kawan-kawan, Ma. Betul tu, Meme. Dahlah, jom kita main. Jom! Ipin, laju lagi! Hah?
kita cabut lagi. Cepat, tolong aku. Aku menang. Wah, banjar laju. Mestilah, bos kemahan. Yelah. Ihsan, pinjam basikal. Mana boleh? Basikal baru, nanti jalan. Alah, Ihsan. Tak boleh. Aku pun tak dapat naik. Saya mau balik lah. Ihsan main lagi ya. Mau Fizi, kita balik. Baik, entah payung. Aku pun nak balik jugalah. Besok kita main lagi. Aku ajak Jauji nanti. Upin! Ipin! Main sini! Ya, Tok! Seronok main? Seronok? Tapi tak dapat naik basikal lah, Tok. Tak seronok, tak seronok. Tak apa. Besok tak sekolah kan? Pagi besok, datang rumah Tok. Buat apa, Tok? Kalau nak bersihkan ruban ayam, tak nak lah. Betul-betul-betul. Busuk. Alah, datang aja. Baiklah, Tok. Esok kami datang. Kawan-kawan semua ada basikal. Kita orang je tak ada. Betul-betul-betul? Nak mengecek opah suruh belikan lah tu. Betul-betul-betul? Ayam goreng tak ada ke kak? Kau ni makan ayam je tahu. Tolonglah cakap sikit. Kan aku dah cakap betul-betul-betul tadi. Ayam tak ada. Mahal. Tak boleh makan selalu. Makan aja telur goreng tu. Telur ayam tak mahal ke, Kak? Ipin, makan aja apa yang ada. Rezeki tu. Baiklah, Opa. Opa, boleh tak belikan basikal? Tak boleh. Sekarang Opa tak ada duit. Faham? Dah. Makan dulu. Nanti Opa fikirkan. Assalamualaikum, Atuk. Atuk. Waalaikumsalam. Dah sampai pun. Buruknya. Baguslah ni. Berkat. Siapa punya basikal ni, Tok? Atuk punya lah. Kuat lagi ke, Tok? Kuat ni. Tak apalah, Tok. Bagi cucu Atuk je lah. Korang berdua lah cucu Atuk. Mari. Ikut Atuk.
Benar, Aisan. Bagilah aku naik pula. Tak boleh. Belilah sendiri. Aisan, janganlah kedekut. Kesian dia. Tak apa, Fizi. Lu boleh pinjam saya punya. Ha, cepat. Naiklah. Tak apalah, Meme. Malulah. Eh, malu? Kenapa? Lu tak suka saya punya basikal lah. Tak apa. Kau beli je dari aku. RM2. Murahnya. Ya, betul. Betul. No change je. Basikal dijual pasingan. Mail. Ada jual loceng tak ada cakap, ha? 2-3 loceng bunyi. Saya mau beli 2 loceng. Kering. Wah. Banyak lampu, ha? Kalahlah kau, Indah Payu. Ya, lo. Lagi cantik. Hei, TDR 3,000? Tak pernah dengar pun. TDR tu apa? Ha, Tok Dalam Ranggi lah. Tok Dalam bagi kita orang. Wah. Ha? Mana boleh Tok Dalam bagi korang? Boleh. Dah bagi dah. Boleh lah. Tapi ada satu loceng saja. Nanti saya punya ada 2 loceng. Kring. Waalaikumsalam. Atuk! Kami pun nak basikal macam Upi-Upi juga. Saya pun nak. Sudah.